di sinilah bermulanya minat saya entrepreneurship skill yang sepatutnya yang awak kena explore di Unikal Mindset. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hi guys, so saya Syafri Tarizi binti Syafri Zasha. Batch 2015, Bachelor in Chemical Engineering Bioprocess. So saya juga adalah alumni Mindset dan sekarang ni bergiat aktif dalam bisnes, alhamdulillah. So saya dah pengasas kepada Bahisasi International yang Berhad, dan kami sekarang ni mempunyai 3 anak syarikat. So please, di sinilah bermulanya minat saya entrepreneurship skill yang sepatutnya yang awak kena explore di Unikal Mindset. So have fun guys, sebab bagi saya university is a place for you to learn. Don't stop learning. Once you stop learning, so you will stop earning. So itu sahaja daripada saya. See you, bye.